55 orang murid darjah 6 sekolah agama antarabangsa Jerudong yang berjaya menamatkan bacaan 30 juzur Al-Quran petang tadi diraihkan dalam majlis khatam Al-Quran. Majlis diadakan di Sekolah Antarabangsa Jerudong JIS. Majlis dimulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah dipimpin oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Abdul Muttalib bin Pihin Orang Kaya Seri Setia Datuk Paduka Haji Muhammad Yusof, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi. Ia disusuli dengan bacaan ayat-ayat lazim bermula dari surah Ad-Duha sehingga surah Al-Masad oleh para peserta khatam. Majlis antara lain bertujuan memupuk semangat murid-murid agar sentiasa mencintai dan menghayati al-Quran serta ajaran agama Islam. Syarikat Brunei Gas Carrier Sdn Berhad BGC mencatat satu kejayaan penting hari ini sebagai syarikat perkapalan air dalam pertama di negara ini diberikan surat pematuhan atau Document of Compliance dari Authority Maritim dan Pelaburan Brunei Darussalam MPABD. Penyerahan rasmi dokumen tersebut kepada BGC diadakan pagi tadi di pejabat BGC di Jerudong. Hadir menyaksikan penyerahan rasmi ini yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Abdul Mutalim bin Pihin Orang Kaya Seri Setia Datuk Peruka Haji Muhammad Yusof Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi yang juga selaku pengurusi lembaga MPABD. Surat pematuhan diserahkan oleh Wong Haji Muhammad Solihin bin Haji Aspar, Ketua Eksekutif MPABD kepada Kapten Muhammad Shah bin Haji Ibrahim, wakil dari BGC. Susulan kejayaan pengauditan dari Bureau Veritas bagi pihak MPABD, BGC kini secara rasmi diiktiraf sebagai pengurus kapal beroperasi sepenuhnya dengan kapal kelas A BGC SS Abadi menjadi kapal pertama yang diurus dan beroperasi sepenuhnya di bawah sistem pengurusan keselamatan BGC. BGC ditubuhkan pada tahun 1998 dan sejak itu mempunyai aspirasi untuk mengembangkan luaskan perkhidmatannya melangkaui penghantaran gas asli cecair. Khutbah Jumaat hari ini berkisar mengenai persiapan bakal jemaah haji yang antara lain mengetengahkan usaha mendapatkan haji yang mabrur. Butirannya menyusul selepas petikan titah ini, teruskan bersama kami dalam berita perdana. Setiap kali menjelangnya sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, seluruh rakyat dan penduduk di seluruh negara termasuk di daerah Temburong sama-sama bersemangat dalam menzahirkan rasa kesyukuran serta semangat patriotisma yang tinggi dengan memberikan sokongan serta penglibatan mereka dalam acara kenegaraan ini. Di daerah Temburong, para pelajar mewakili sekolah-sekolah rendah, sekolah Arab Temburong serta sekolah menengah Sultan Hasan Bangar sibuk membuat persiapan latihan persembahan khas bagi acara kemuncak yang diadakan di Dewan Belalong Kompleks Dewan Kemasyarakatan Pekan Bangar. Barisan pelajar dalam pasukan kuaya sekolah menengah dan sekolah Arab Temburong begitu tekun menghalusi lagi persembahan, nyanyian, beberapa buah lagu untuk dipersembahkan semasa keberangkatan baginda ke daerah Temburong nanti. Walaupun penduduk di daerah Temburong tidak ramai, namun mereka berusaha menunjukkan persembahan yang terbaik dan sambutan meriah dengan menggabungkan kalangan pegawai-pegawai kerajaan serta para penduduk kampung dan orang ramai untuk menzahirkan persembahan yang istimewa bagi menjunjung keberangkatan baginda bercemar duli bersama rakyat ke daerah Temburong. Sementara itu, suasana pada waktu malam di Pekan Bangar juga dimeriahkan dengan perhiasan lampu-lampu cucul, kain rentang dan pemasangan perhiasan pintu-pintu gerbang. Ia jelas menunjukkan bahawa semua lapisan masyarakat di daerah berkenaan tidak terkecuali termasuk para peniaga sama-sama memberikan sokongan padu ke arah menjayakan sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Baginda yang ke-73. Ibadah haji adalah rukun Islam kelima yang diwajibkan ke atas umat Islam yang berkemampuan dan memenuhi syarat-syarat untuk mengerjakannya. Islam menggalakkan umatnya untuk bersegera mengerjakan ibadah haji bagi mereka yang telah cukup syarat untuk mengerjakannya. Perkara ini antara yang disentuh dalam khutbah Jumaat hari ini bertajuk Persiapan Bakal Jemaah Haji. Apa yang dimaksudkan dengan berkuasa atau berkemampuan itu ialah Hendaklah mereka mempunyai kemampuan harta Kesehatan tubuh badan Serta selamat perjalanan pergi dan balik Ketika mengerjakan ibadah haji Berkemampuan juga bukan setakat mempunyai perbelanjaan yang cukup Untuk dirinya semasa menunaikan paruh haji di Tanah Suci Bahkan hendaklah juga berkemampuan Untuk menyediakan nafkah dan perbelanjaan yang cukup untuk sara hidup bagi orang-orang yang berada di bawah tanggungannya yang ditinggalkannya di tanah air oleh itu bagi mereka yang telah cukup syarat untuk mengerjakan haji bersegeralah untuk menunaikannya karena agama Islam sangat menggelakkan umatnya untuk bersegera dalam membuat sebarang amal kebajikan lebih-lebih lagi ibadah yang dituntut dan diwajibkan Khutbah Jumaat juga menyentuh mengenai ganjaran bagi orang yang mengerjakan ibadat haji adalah sangat banyak. Justru para bakal jemaah haji disuruh untuk melaksanakan rukun-rukun yang wajib serta sunan haji dengan sempurna. Haji ganjarannya adalah syurga. Oleh itu, jika para bakal jemaah haji mahu mendapatkan haji yang mabrur, mereka hendaklah melaksanakan rukun-rukun dan wajib-wajib serta sunat-sunat haji itu dengan sempurna. Selain itu, para bakal jemaah haji hendaklah tidak mengabaikan ibadah-ibadah wajib yang lain seperti ibadah sembahyang fardu lima waktu walaupun pada ketika itu para jemaah haji sedang sibuk dan penat melakukan ibadah-ibadah dan manasik-manasik haji. Di samping itu, mereka juga hendaklah memperbanyakkan amalan-amalan sunat seperti mendirikan sembahyang sunat rawatib Membaca Al-Quran Memperbanyakkan tawab sunat Berdoa Berzikir Bersalawat Berinatikaf Dan bersedekah. Negara Brunei Darussalam mempersembahkan muzik tradisi guling tangan semasa sambutan Festival Belia Singapura 2019 yang diadakan ketika ini. Rombongan negara ke festival tersebut diwakili oleh 10 orang pelajar dan seorang guru pembimbing dari Maktab Duli Pengiran Muda Al-Muhtadi Billah rombongan yang merupakan juara pertandingan guling tangan antara sekolah-sekolah menengah, maktab-maktab dan pusat tingkatan 6 2019 berlepas meninggalkan negara pagi tadi. Berada di lapangan terbang antarabangsa Brunei bagi mengucapkan selamat belayar, Awang Muhammad Jais bin Haji Abdul Rahman, pembangku pengarah pendidikan co-curriculum Kementerian Pendidikan mengetuai rombongan Dayang Haja Hajidah binti Haji Abdul Wahab, pegawai pelajaran kanan yang juga ketua unit akli dari Jabatan Pendidikan Core Curriculum. Penyertaan negara dalam festival tersebut yang diadakan sehingga ahad ini adalah atas jemputan dari Kementerian Pendidikan Singapura. Acara juga diisi dengan pelbagai aktiviti kesenian untuk para peserta. Pasukan Brunei DPMMFC akan meneruskan saingan Liga Perdana Singapura petang esok di tempat lawan. Dalam perlawanan yang dijadualkan berlangsung di Stadium Jurong East itu, Brunei DPMMFC akan menentang Warriors FC. Perlawanan akan bermula pukul 5.30 petang. Pasukan-pasukan FC Force Force, Setia Perdana dan DPM MFC masing-masing meraih tiga mata penuh dalam aksi saingan Liga Bola Sepak Bawah 16 Tahun anjuran Persatuan Bola Sepak Kebangsaan Negara Brunei Darussalam (NFABD) pagi tadi. Di Padang Dewan Kemasyarakatan Mukim Kilanas di Kampung Bangkurong berlangsung pertemuan antara Indra SC dengan FC Force Force. Force Force berjersi hitam mendahului perlawanan seawal minit kedua menerusi Bahyudin Bahri Ab, Awang Abu Bakar. 22 minit kemudian Bahyudin Bahri berjaya menggegarkan gawang Indra sekali lagi untuk menggandakan kedudukan pasukannya. Pada minit-minit akhir perlawanan Indra merapatkan jurang jaringan menerusi Muhammad Izzat Wafiuddin Abdul Jusri menjadikan kedudukan akhir FC Force Force 2 Indra SC 1. Sementara kompleks sukan berakas pula adalah gelanggang bagi perlawanan antara Setia Perdana dan PMS Junior. Pada separuh masa pertama, Setia Perdana berjersi kuning mendahului permainan dengan tiga gol tanpa balas menerusi dua jaringan Muhammad Hazwan dan satu gol hasil rembatan Muhammad Wafi Syahrizan. Pada separuh masa kedua, Setia Perdana terus mengukuhkan kedudukan dengan gol keempat hasil jaringan Muhammad Nur Syah Hafiz sementara gol saguhati PMS Junior dijaringkan oleh Shamim Fahmi Berlapan dan Padang Kompleks Sukan Negara Hasnal Bolkiah Berakas pula menyaksikan kemenangan DPMMFC FC 3-0 ke atas Kota Ranger FC dengan ketiga-tiga gol dijaringkan oleh Finn Benjamin Paul. Jaringan pertama DPMMFC yang berjersi hitam dibuat pada babak pertama. Dua gol Finn Benjamin lagi dijaringkan dalam masa 8 minit selepas paruh masa kedua bermula untuk melengkapkan catatan hat-tricknya.